PGRS tegaskan dakwaan lebih 2,000 ahli bahagian keluar parti tidak berasas. MB Kedah jelaskan isu cukai dan roti gardenia. Rabat Selangor dikait konsensi parkir. Lim Lip Eng geser reformasi lantik Datuk Bandar. Peguam kecam ugutan syariah terhadap kumpulan dolar dan mahkamah tolak rayuan Najib dan anak tangguh prosiding bankrap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ADC tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Parti Gagasan Rakyat Sabah PGRS Sukau menegaskan dakwaan kononnya lebih 2,000 ahli bahagian itu keluar parti adalah tidak benar, tidak berasas, berunsur fitnah dan hanya fantasi politik. Setiausaha PGRS bahagian Sukau Emerson Dawang berkata hasil penelitian dan pengesahan dalaman mendapati jumlah sebenar yang keluar tidak lebih 10 ahli. Beliau berkata sebahagian individu dikaitkan dalam dakwaan keluar parti merupakan ahli baharu yang sebelum ini menyertai warisan sebelum mereka mengikuti langkah bekas ketua wanita PGRS bahagian Sukau Dayang Norhayati Titing menyertai barisan nasional BN. Emerson berkata, kenyataan Dayang Nurhayati bahawa 2000 ahli keluar parti adalah satu provokasi politik murahan yang cuba menggambarkan seolah-olah PCRS Sukau sedang berdepan krisis sedangkan hakikatnya perkara itu jauh daripada kebenaran. Beliau berkata, justru itu PCRS bahagian Sukau menafikan sekeras-kerasnya dakwaan tersebut dan memandang serius percubaan mana-mana pihak untuk mencemarkan imej parti dengan menyebarkan maklumat palsu kepada masyarakat. Isu dakwaan kenaikan cukai pintu sehingga 245% di Kedah yang dibawa ke pentas ceramah politik di Sabah disifatkan sebagai putaran naratif yang sengaja dicipta. Polemik itu turut mencetuskan isu roti gardenia yang kini menjadi bahan kempen dalam PRN Sabah ke-17. Menteri Besar Kedah Mohd Sanusi Maknur menjelaskan isu rati tersebut menjadi besar kerana dimainkan secara berlebihan oleh pihak tertentu. Beliau menyatakan perkara remeh itu dibawa ke Sabah sebagai usaha pihak lawan untuk memberikan gambaran buruk terhadap Perikatan Nasional PN. Menurutnya, kenyataan tersebut muncul dalam konteks penjelasan Majlis Bandaraya Alustar MBAS yang sedang memohon kebenaran kerajaan untuk menyemak semula kadar cukai pintu. Dalam penjelasan lanjut, beliau menegaskan dakwaan kenaikan cukai pintu secara besar-besaran adalah tidak tepat kerana proses tersebut masih berada di peringkat semakan. Seorang kerabat di Raja Selangor dikaitkan dengan sebuah syarikat yang menerima tiga konsesi setakat ini di bawah inisiatif kerajaan negeri untuk menswastakan pengurusan tempat letak kereta. Laporan Malaysia kini menyebut Raja Muda Selangor, Tengku Amir Shah memiliki 16.5% kepentingan dalam Selmax Sendian Berhad melalui dua syarikat pemegang sahamnya iaitu Tanah Perwira Sendian Berhad dan Grayscale Holdings Sendian Berhad. Tanah Perwira yang ditubuhkan pada Mac tahun lalu merupakan pemegang saham minoriti Selmax. Syarikat tersenarai EATMAX System Berhad pula menguasai 70% daripada 3 juta saham Salmax, menjadikannya pemilik utama bagi projek parkir tersebut. EATMAX System dimiliki secara majoriti oleh Sena Holdings Berhad, manakala baki saham disebarkan kepada beberapa entiti lain, termasuk syarikat berkaitan kerajaan dan pelabur yang tidak didedahkan identitinya melalui akaun nomini. Modal saham tanah perwira bernilai 100 juta pula dimiliki sepenuhnya oleh Grayscale Holdings, sebuah syarikat berusia 3 tahun di mana Tengku Amir Shah memegang 55% saham. Walaupun begitu, dokumen suruhanjaya syarikat Malaysia menunjukkan Grayscale dan Tanah Perwira dilaporkan beroperasi dalam keadaan rugi. Pihak Malaysia kini telah menghubungi Istana Selangor untuk mendapatkan reaksi berhubung pembabitan tersebut, namun belum menerima sebarang maklum balas. Ahli Parlimen Kepong Lim Lik M menyifatkan sistem pelantikan Datuk Bandar Kuala Lumpur sebagai tidak telus dan bertentangan dengan prinsip accountability serta tabir urus baik yang dilaungkan kerajaan. Menurutnya, ahli Parlimen Kuala Lumpur sendiri hanya mengetahui pelantikan Datuk Bandar melalui laporan media sama seperti rakyat biasa. Situasi itu menimbulkan persoalan tentang mekanisme pelantikan yang dianggap terlalu tertutup dan tidak melibatkan wakil rakyat yang memegang mandat pengundi. Selama setekad yang lalu, Kuala Lumpur menyaksikan enam individu berkhidmat sebagai Datuk Bandar dengan dua daripadanya hanya memegang jawatan selama lebih kurang setahun. Beliau menegaskan Kuala Lumpur sebagai ibu negara memerlukan hala tuju pentadbiran yang konsisten, bukan visi yang berubah setiap dua tahun. Beliau menambah tokoh popular seperti Khairi Jamaluddin atau artis ternama Siti Nurhaliza sekalipun berpotensi memenangi jawatan Datuk Bandar sekiranya sistem pilihan raya dilaksanakan. Justru, beliau menegaskan Kuala Lumpur memerlukan satu sistem yang lebih demokratik dan stabil untuk memastikan pentadbiran yang lebih berkesan. Peguam Hak Asasi Latifah Koya menegaskan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Muhammad Naim Mohtar tidak mempunyai kuasa untuk mengugut tindakan syariah terhadap ahli kumpulan dolar Sabrozo Susulan video muzik yang didakwa menampilkan penampilan terlalu seksi, menurutnya seorang menteri tidak mempunyai kuasa untuk menyiasat atau mendakwa mana-mana individu, sama ada dalam kes sivil atau syariah. Beliau menegaskan bahawa keputusan pendakwaan hanya boleh dibuat oleh pihak pendakwaan selepas siasatan bebas dan adil oleh pihak berkuasa yang diberi mandat. Latifa turut menyatakan bahawa tindakan Muhammad Naim membuat kenyataan secara terbuka terhadap Sab dilihat sebagai satu bentuk serangan publik yang memalukan artis perkenaan. Dalam kenyataan terdahulu, Muhammad Naim memaklumkan pihaknya sedang meneliti kemungkinan tindakan jenayah syariah terhadap selebriti beragama Islam yang berpakaian mencolok mata dalam kandungan media. Mahkamah Tinggi menolak rayuan Najib Razak dan anaknya Muhammad Nasi untuk menangguhkan prosiding kebankrapan terhadap mereka. Prosiding itu dimulakan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN selepas kedua-dua mereka gagal melunaskan tunggakan cukai masing-masing berjumlah RM1.69 bilion dan RM37.6 juta. Pesuruhjaya Kehakiman Suhendran Sokanadan Alliance Sahiran Abdullah menolak rayuan itu selepas mendapati beliau tidak melihat sebarang kemudaratan lain yang boleh mewajarkan penangguhan. Beliau turut memerintahkan kedua-dua membayar kos RM7000 setiap seorang. Pada 16 Oktober 2023, Mahkamah Persekutuan memutuskan bahawa kedua-dua beranak itu perlu melunaskan cukai tertunggak selepas menolak rayuan mereka untuk membatalkan keputusan Mahkamah Tinggi. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastap News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastap Malaysia dan subscribe YouTube Nastap TV. Nastap Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.